Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya Aiman Sufian Azman dalam Cergas SMK Didik TV KPM. Penat juga berlari dalam keadaan mendaki ni kan. Tapi kenapa saya mendaki dan saya berada di bukit ni? Anda mesti tertanya-tanya kan. Tapi sebelum tu, jom kita berkenalan dengan guru kita terlebih dahulu. Baiklah, kembali bersama saya Aiman Sufian Azman dan kita ditemani oleh Cikgu Ahmad Kamil. Cikgu, apa khabar Cikgu? Alhamdulillah, sihat Aiman. Aiman, apa khabar? Saya pun baik Cikgu. Ha, seronok bila kita dapat bersama dengan Cikgu. Baik Cikgu, rasa macam nak terjatuh sekali sebab kita berada di bukit. Betul. Apa sebenarnya aktiviti yang kita nak buat pada hari ini? Untuk senaman pada hari ini, senaman ini kita fokus pada bukit lah. Tapi macam yang kita nampak ni, saya gelarkan dia sebagai anak bukit, maknanya tak terlalu tinggi dan tak terlalu rendah. Okey, baik cikgu. Boleh kita mulakan cikgu? Baiklah cikgu, murid-murid kita pun dah bersedia dah untuk bersama dengan cikgu pada hari ini untuk kita mulakan latihan kecergasan kita yang pertama. Silakan cikgu. Okey, untuk yang pertama. Pertama sekali, senang, sangat mudah. Kita berjalan menaiki bukit. Maknanya kita berjalan naik bukit. Kita jalanlah. Kita jalan ikut pada kemampuan kita sampai ke puncak, kita kembali patah balik. Jalan dan kita ulang pula untuk ulangan yang kedua. Pusing balik, kembali. Berapa set kita nak buat cikgu? Okey, kita buat 3 set. Maknanya saya akan buat 3 set lah. Okey, 3 set. Okay. Andai kata murid ni tadi mungkin ada berat badan yang berlebihan. Okey. Kalau dia rasa dia nak tambah perjalanan ataupun langkah tadi lebih laju, terpulang. Ikut kepada kemampuan. Okey, Aiman, cuba Aiman. Baik, saya cuba cikgu. Okey. Oh, okey. Macam tadi cikgu kata ini anak bukit cikgu kan? Ya, betul. Tapi bagaimana pula cikgu kalau kita nak memilih bukit yang lebih cerun? Lebih curun maknanya macam sekarang ni pada pandangan saya dalam 35 darjah lah. 35 kalau darjah. Kata nak ambil dalam 45 darjah ataupun 75 darjah, boleh juga tapi bergantung pada kesesuaian. Kalau mampu boleh teruskan. Kalau tak mampu lebih baik jangan teruskan sebab kita takut. Takut apa, Aiman? Takut mungkin tergulik ke cikgu? Kan? Tapi kesannya lebih baik lah cikgu. Kesannya kan? Lebih baik tapi sekiranya terlalu curun dan kita jatuh maknanya berat badan kita tadi dah berlebihan. Impak yang kena dekat dalam tubuh badan kita sekiranya terjatuh mungkin patah ke terluka dan sebagainya. Itu akan menyusahkan kita nanti. Boleh kita pergi kita yang pergi ke senaman yang kedua. Senaman yang kedua pula kita nak berlari. Tambah sikit lagi. Tambah sikit lagi. Okay. Tadi kita berjalan dari jalan biasa, berjalan laju, kali ini kita cuba berlari anaklah. Berlari anak. So kita lari. Lari. Ini langkahnya sikit saja, cikgu, ya? Langkah sikit saja. Okey, kembali balik. Masa turun, perlahan. Masa turun, perlahan. Baik. Dan kita cuba lari. Okey, turun, perlahan. Sambil tarik nafas, cikgu, ya? Sambil tarik nafas, santai. Dan kita cuba lari lagi. Maknanya kita langkah tu tak perlu panjang sangat. Tak perlu panjang sangat. Secara lebih santai. Secara lebih santai. Okey, baik, cikgu. Okey. Okey, Aiman, boleh cuba buat? Baik, cikgu. Saya cuba, cikgu. Silakan, Aiman. Perlu ke tinggi, cikgu? Terpulang. Bergantung kepada Aiman ataupun bergantung kepada murid-murid dekat rumah. Kalau rasa nak tinggi, boleh buat tinggi. Kalau rasa paling mudah, macam kita jogging lah. Macam kita berlari lah. Jogging. Macam mana? Murid-murid dekat rumah? Okey tak? Boleh. Boleh ikut sama-sama kita, tahu? Alright. Macam jogging. Senang cakap, macam kita jogging lah. Okey. Baik, cikgu. Ini set yang ketiga. Set yang ketiga. Okey. Baik, cikgu. Mana lagi cerun bukit tu mungkin lagi tekanan lagi lebih kuat. Lagi tekanan diberikan kepada tubuh badan kita sebab kita cuba untuk mendaki. Baik cikgu, ini latihan yang kedua alhamdulillah kita dah dapat selesaikan. Baik. Bagaimana dengan latihan ketiga pula cikgu? Okey, senaman yang ketiga kita memerlukan larian pecut. Bila cakap tentang larian pecut saya rasa jarak ni tidak sesuai lah untuk kita. Okey cikgu. Jadi kita kena undur sikit. Undur sikit ke belakang. Kena ambil jaraklah cikgu. Kena ambil jarak. Okey, ambil baik, jarak cikgu. Lagi sikit. Baik. Jadi bila kata pecut tu macam larian pecutlah. Kita kena bersedia, tak bolehlah kaki dua-dua macam ni. Mungkin satu kaki kanan ataupun kaki kiri di hadapan. Okey. Bila kita mulakan pecut, so kita akan lari pecutlah. Oh. Okey.
Okey, berhenti, kembali semula, jalan macam biasa, tarik nafas, ambil masa, relax, sedia untuk ulangan yang kedua dan kita pecut. Okey, cikgu, kita buat sebanyak tiga kali, cikgu. Tiga kali, aha, kembali. Tapi cikgu sebagai seorang pelari pecut satu ketika dulu, cikgu nampak agak sedikit condong ketika buat larian. Sebab kalau kata untuk pecut ni, kita tak memerlukan badan kita ke belakang. Oh. Kita kena ke depan sedikit. Oh. Sebab tekanan diberikan ke hadapan. Baik cikgu, untuk kita yang ketiga. Pecut, kan? Yang ketiga kita pecut. Okey, baik cikgu. Tapi cikgu, macam kalau kita tengok cikgu, boleh tak kalau kita nak break secara mengejut? Okey, untuk dari segi keselamatan. Bila kita berhenti ni, kita tak digalakkan untuk berhenti secara mengejut dalam kelajuan yang tinggi. Oh. Sama juga macam kereta kan? Untuk bila kita tarik brek mengejut, mungkin kereta tu betul hilang lah, keseimbangan. Sama dengan badan kita. Okey, baik cikgu. Mungkin hilang keseimbangan ataupun mendapat kecederaan. Okey, Aiman. Baik. Okey, Aiman pula akan buat larian pecut. Oh, kena ada gaya dulu cikgu. Kena ada gaya. Sedia. Okay. Mula. Okey. Macam mana? Boleh cikgu macam tu? Boleh. Turun santai. Tenang-tenang. Tenang-tenang. Ambil masa. Baik. Okey, sedia mula. Oh, maknanya cikgu, kasut memainkan peranan penting cikgu. Betul. Dalam buat larian. Betul. Kalau kaki ayam cikgu mau melecit kaki. Oh, kan? Tak sesuai. Buat ketiga. Ketiga ada kaca. Okey, seterusnya. Terus. Okey cikgu. Turun secara santai. Okey. Okey, saya nak tanya anak-anak murid dekat rumah. Boleh tak agaknya kalau kata kita turun berlari? Turun berlari cikgu. Tadi kita dah naik pecut berlari, turun pula pecut. Agak-agak rasa boleh tak? Kalau Aiman agak rasa boleh tak? Kalau kita turun pun berlari cikgu, nanti kita tak dapat buat latihan seterusnya. Jadi kita kena rehat sikit. Betul ke cikgu? Ya, betul. Ataupun mungkin waktu kita turun kita dah penat dekat waktu kita mendaki tadi. Kita pecut pula turun, waktu tu momentum kita dah ialah macam bola digolekkan daripada tempat tinggi. Kita tak ada apa-apa tolakkan pun, tapi bola tu bergerak. Sama dengan badan kita. Kita bantu pula dengan kelajuan. Takut kita pula yang mendapat kecelakaan. Baik, sebab tak sempat nak break, jatuhlah. Cikgu, hanya kita pun dah penat ni cikgu kan. Maknanya kita nak berehat seketika sebelum kita nak sambung lagi sampai ni. Tapi jom kita saksikan panduan cergas lebih dahulu. Hai murid-murid, untuk panduan cergas pada hari ini, bagaimana kita nak kira kadar nadi latihan? Apakah itu kadar nadi latihan? Jadi murid-murid, bila sepatutnya kita hendak berhenti ketika melaksanakan aktiviti fizikal ataupun kita ada target, bila perlunya kita berhenti ketika kita ingin melakukan senaman? Contoh, apabila kita rasa hari ini saya rasa saya nak berhenti ketika 50% sahaja latihan. Jadi adakah dengan pengiraan bagaimana kita nak tahu adalah dengan kita mengira kadar nadi. Jadi untuk itu murid-murid boleh menggunakan formula Carvenan untuk menentukan kadar nadi latihan. Baiklah, kembali bersama saya Aiman Sufian Azman dan cikgu kita, Cikgu Ahmad Kamil. Cikgu, kenapa cikgu mengiring ni cikgu? Adalah sebabnya tu. Okey, yang pertama sekali kita akan buat latihan ataupun senaman kita secara sisi. Tapi orang kata cikgu, kalau nak belajar berjalan jangan belajar dengan ketam. Betul. Tapi hari ini kita belajar dengan ketam. Hari ini kita kena belajar macam ketam. Maknanya kena berjalan sisi. Baik cikgu, boleh kita mulakan? Boleh. Jadi murid dekat rumah mungkin boleh tengok apa yang saya nak buat dan latihan ini mungkin diteruskan di rumah, boleh buat dekat rumah bersama keluarga dan mungkin rakan-rakan di sekolah nanti. Baik cikgu. Okey, yang pertama kita akan buat berjalan sisi. Aras rendah. Maksudnya aras rendah kita jalan sisi lah. Santai kan, boleh buat pis macam tu kan, jalan. Lagi tinggi lagi bagus. Jadi bila kita sampai sini kita turun balik. Sama juga sisi. Ni kelajuan yang kelajuan santai. Ikut kesesuaian ataupun masing-masing punya rasalah. Dan kita ubah pula. Tadi kaki kanan saya di hadapan. Baik. Hari ini kaki kiri saya di hadapan pula. Kita tukar pula cikgu Tukar pula. Okey. Tengok pada masing-masinglah. Ada yang rasa
dominan dengan kaki kanan. Kan? Ada yang rasa dominan dia belah kiri. Macam saya, saya lebih suka kiri di hadapan. Okay. Tapi akan ada rasa kekekokan dekat situ. Jadi baik, kita akan buat sebanyak dua kali ulangan. Itu so, saya akan buat ulangan yang kedua lah. Okay, ulangan yang kedua. Jadi saya tengok tadi cikgu, sekejap cikgu ada langkah kecil dan ada langkah besar. Ya, betul. Maksudnya, yang mana lebih baik cikgu? Okey, dia ikutkan langkah besar dan langkah kecil. Aha. Bila langkah kecil ni dia lebih santai lah. Okey. Okey, kalau langkah besar ni dia perlukan lebih tenaga, maksudnya macam sekarang ni. Saya perlukan lebih tenaga. Oh. Lebih tenaga. Tapi bila langkah pendek ni saya relax saja, santai. Oh, okay. Dan saya kembali turun. Kalau rasa nak turun pun, buka langkah pun tak ada masalah. Oh, cepat sampai juga. Cepat sampai. Okey, baik. Tapi penatlah sikit penatlah kalau sikit. Buka langkah tadi. Betul. Okey. Aiman boleh cuba tunjuk. Saya cuba, cikgu. Silakan. Kalau salah cikgu betulkan? Boleh, tak ada masalah. Okey, baik cikgu. Wah, Aiman memulakan dengan langkah yang besar. Sebab semangat cikgu. Bagus. Okey, bagus. Okey, baik. Dan turun sama juga. Sama juga. Okey, naik dengan kaki kanan, turun dengan kaki kiri cikgu. Ya, betul. Okey, baiklah. Ulangan yang pertama selesai. Baik. Pergi ke ulangan yang kedua. Aha. Ubah posisi. Okey, mulakan. Baik, cikgu. Dekat sini pun dah boleh rasa, cikgu. Ya, betul. Di bahagian peha ni ada satu tekanan yang kita rasa bila kita naik ke atas bukit. Fokus lebih kepada bahagian bawah badan. Maknanya kita mulakan secara pelan-pelan. Pelan-pelan lagi bagus. Maknanya untuk senaman yang pertama bukit ni tadi, jalan sini tadi dah selesai. Dah selesai. Kali ini kita pergi pula senaman yang kedua. Senaman sisi juga tapi sisi? Arah sederhana. Oh, tadi, tadi bawah dulu. Bawah dulu. Baik. Kali ini kita bagi arah sederhana. Sederhana. Bila sederhana ni tadi kita bergerak perlahan. Ni kita cuba tambah kelajuan. Contoh saya buat untuk yang sederhana, contoh saya buat relax. Santai. Okay. Dia macam ada sedikit lompatan cikgu. Ada sedikit lompatan. Okey, kalau kata awak nak laju macam ni pun boleh. Tak ada masalah pun boleh. Okey. Maknanya kelajuan tadi ditambah daripada kelajuan yang mula-mula tadi. Maknanya dia dikatakan sebagai arah sederhana. Arah sederhana. Sekarang saya buat biasalah. Ini tetap dua set juga cikgu. Sama juga dua set. Oh, naik dengan kaki kiri dan turun dengan kaki kanan cikgu. Ya, betul. Okey, okay, silakan Aiman. Boleh saya cuba? Sila. Baik. Oh. Lebih santai cikgu. Lebih santai. Baiklah. Tapi ini tak perlu buat laju-laju sangat cikgu. Tak perlu. Okey, baik. Dan kemudian tukar pula. Tukar pula. Baik. Sebab kita fokus ataupun murid-murid yang mempunyai berat badan yang berlebihan ataupun obesiti, saya tidak galakkan buat terlalu laju. Sebab kita tak nak adanya kecederaan. Pertama sekali, selalunya yang mengalami masalah obesiti ini dekat bahagian lutut. Okey. Sebab berat badan dia menekan lutut ni tadi waktu kita buat pergerakan tadi. Tapi cikgu, saya perasan tadi waktu kita turun, betul, kita perlu membengkokkan sedikit kaki kanan cikgu. Kena bend sikit ataupun bengkokkan sedikit. Kenapa cikgu takut? Mengelakkan kecederaan dan dari segi keseimbangan pun kita kena bend. Ataupun bengkokkan sedikit. Kalau kita turun kaki kita tegak, merbahayalah. Merbahaya. Okey. Senaman yang ketiga. Okey. Senaman yang ketiga ni memerlukan kelajuan. Dia perlukan pecut sedikitlah daripada tadi. Oh, lebih lagi. Lebih laju lagi. Baik. Jadi ianya dipanggil sebagai aras tinggi. Jadi untuk itu kita akan bergerak lebih laju. Maknanya saya minta kita turun ke bawah sedikit. Ambil jarak sikit. Ambil jarak sikit. Aha. Tapi kali ni kalau yang biasa buat sama ada dia bergerak macam tadi buat untuk sederhana ataupun dia silangkan kaki dia. Oh. Kejap lagi saya akan tunjuk. Okey, ini yang biasalah. Tu kelajuan. Laju. Okey. Okey. Kalau yang silang? Ini agak bagi saya agak berbahaya sedikitlah. Kan? Tapi saya galakkan untuk yang mula-mula tadi. Okey. Tapi cikgu, kelajuan naik dan kelajuan turun tu seimbang ataupun kita perlahan sikit waktu turun? Okey. Waktu turun kalau boleh perlahan. Perlahan. Tinggi laju tak apa. Nak naik laju tak apa. Tapi bila turun perlahan. Kalau cikgu rasa tak boleh nak laju, berjalan pun tak ada masalah. Oh, baik cikgu. Okey, silakan Aiman. Saya cuba cikgu Okey, sedia. Macam bola dah ni ha. Boleh cikgu? Boleh. Tapi saya tak galakkan yang ni sebab saya takut bila Aiman silangkan kaki, takut kaki yang tu tersangkut dekat kaki Aiman sendiri, nanti jatuh pula. Nampak macam menari sikit cikgu. Nampak macam menari. Bagus benda tu bila buat silang tu kan. Macam tu bagus.
Tapi itulah, tak biasa buat, kita takut mendapat kecederaan. Jadi lebih sesuai, Aiman, teruskan dengan yang macam saya ajar tadi. Boleh saya cuba, Cikgu? Silakan. Okey, okay. Teruskan. Ya, tambah lagi kelajuan, Aiman. Okay. Laju lagi. Okey, good. Turun sederhana. Dia kena ada beza, Cikgu. Ya, kena. Ya, sebab saya nak jaga keselamatan dekat sini. Okey, seterusnya. Baik. Kali ini saya nak tengok betul-betul buat. Betul-betul, tambah kelajuan. Tambah kelajuan lagi. Okey, mula. Laju lagi, Aiman. Ya, tangan tu. Okey, terbaik. Betul, Cikgu. Macam terjatuh lagi. Kan? Maknanya kita dah selesailah untuk ketiga-ketiga senaman bukit. Okey, baik, Cikgu. Orang kata tiga latihan ni pun dah rasa macam penat sikit dah, Cikgu. Betul. Tapi apa kata banyak lagi yang akan Cikgu kongsikan selepas ini. Tapi murid-murid, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini, Cergas SMK. Didik TV KPM. Kembali selepas ini. Baiklah, kembali bersama saya Aiman Sufian Azman dan cikgu kita, Cikgu Ahmad Kamil. Baik, cikgu, untuk segmen pada kali ini, apakah yang akan cikgu kongsikan kepada murid-murid kita di rumah sana? Okey, untuk senaman anak bukit ni pula, kita ada tiga, tapi ia memerlukan kata orang lebih penumpuan ataupun semangat yang lebih tinggi sebab kita nak buat drill. Yang pertama, naik drill, turun jalan. Okay, cikgu, sebelum bila cakap tu, pasal drill tu kan? Drill tu apa, cikgu? Benda drill. Okey, okay. Drill ni maksudnya sesuatu aktiviti yang difokuskan ataupun yang memfokuskan untuk kelajuan ataupun untuk fokus bahagian lower part ataupun bahagian bawah badan. Jadi contoh untuk drill yang saya nak tunjukkan ni ada pelbagai drill. Okay. Contoh drill yang pertama, sama ada saya berlari tapi lutut saya ditinggikan. Contoh saya kena berlari macam inilah. Itu drill yang mungkin kita boleh buat ataupun Aiman mungkin akan buat drill macam inilah. Waktu kita nak naik ke bukit tadi dan turun berjalan. Jadi dalam kepelbagaian buat drill tadi saya hanya pilih dua sahaja. Dua saja. Mungkin saya buat yang saya tunjukkan tadilah. Okay, lutut saya ditinggikan dan bila saya kembali saya akan buat untuk set yang kedua. Okey, okay, mungkin Aiman akan buat yang ni pula. Boleh. Okey, saya akan buat cara saya. Okey, saya akan mula kan. Okey. Drill. Oh, maknanya peha kena lurus, cikgu, ya? Ya, peha kena lurus. Kembali, turun. Ambil nafas, ambil masa, relax. Ini kita nak buat berapa set, cikgu? Kita akan buat dua set. Dua set. Okey. So, tadi saya buat yang drill yang pertama. Drill yang kedua, saya cuba tunjuk yang biasa. Yang biasa. Ni pula. Okey? Okey. Okay. Kalau nak swing pun boleh, tangan. Tapi sebaik-baiknya, tangan tu dihayunkan. Okey. Turun. Kita kembali turun. Dan ambil nafas. Ambil nafas. Okay, jadi Aiman nak pilih yang mana? Saya rasa nampak macam saya nak cuba yang pertama. Okey, silakan. Boleh, tapi cikgu? Aiman akan buat dua ulangan. Dua ulangan. Okey, silakan. Baik, cikgu. Okey. Tinggi tak, cikgu? Boleh, tak ada masalah. Okay. Cantik. Dan turun, tarik turun, nafas. Turun, tarik nafas. Sama ada Aiman tahankan tangan di sini ataupun hayun terpulang pun boleh. Oh, boleh juga. Boleh, tak ada masalah. Okey, okay, silakan. Saya nak cuba yang kedua pula. Yang juga. Kedua. Okey, kalau tu tangan kena hayun juga? Hayun juga, sama. Okey, cikgu. Maknanya syaratnya kaki kena lurus, cikgu? Ya. Yeah. Okey, baik. Sweet. Okey, turun. Okey, baik. Yang kedua, dia lebih kepada untuk kita tegangkan kaki. Ya, yeah. Untuk bahagian apa ujung tapak kaki kita ni lah. Itu untuk latihan yang pertama. Latihan yang pertama. Okey, untuk latihan yang kedua pula. Okey. Ini lagi senang. Okey, kita berjalan. Naik. Jalan macam biasa. Tapi kita mengundur. Oh, yang ini mengundur pula? Mengundur. Okey, dia ada dua. Yang pertama tadi mungkin langkah saya biasa. Tapi saya cuba buka langkah. Oh, naik, lebih luas. Buka langkah, luas. Ada tekanan yang diberikan. Dan bila saya mengundur ke belakang pun, saya buka langkah. Mungkin nak tengok belakang sikit pun tak apa. Baik, cikgu. Kita buat ulangan selama dua kali. Okey, Aiman. Okey, saya cuba, cikgu. Silakan. Okey. Langkah yang lebih besar, lebih baik, cikgu. Ya. Okey, baik. Tapi kalau tak mampu, mungkin dengan langkah yang pendek pun boleh juga. Kena tengok belakang dulu, cikgu. Boleh, silakan. Takut ada kenderaan. Ya. Okey, baik. Murid-murid pun boleh cuba juga. Macam apa yang Abang Aiman buat dan juga cikgu buat. Betul, cikgu? Ya, betul. Okey, baik, cikgu. Okey, berapa set dah? Berapa satu? Sekali lagi. Ya, silakan.
Tangan perlu dihayunkan ya cikgu eh? Boleh. Baiklah. Lebih baik hayun sebab adanya pergerakan atas badan dan bawah badan. Oh, okey baik. Tadi cikgu tengok macam mana saya buat. Okey ke cikgu? Sesuai, cantik. Sesuai, boleh. Okey baik cikgu. Okey. Dan itu untuk kedualah. Untuk yang kedua. Untuk ketiga untuk macam yang mungkin ketiga, lebih mencabar. Ini mencabar sikit sebab kita perlu lompat. Ianya dinamakan lompat bukit jauh dekat. Jauh dekat. Jauh dekat. Macam mana nak lompat tu? Ada orang lompat jauh. Okay. Hari ini saya nak fokuskan bila kita melompat, kita dengan menggunakan dua belah kaki kita, bukan satu kaki. Posisi bila, macam mana, cikgu? Bila kita take off, maknanya bila kita melakukan pendaratan, kita lompat. Okey. Dah lompat, mungkin kita ke belakang sikit dan terus lompat seberapa yang boleh, jauh. Lepas tu ke belakang sikit, lompat. Maknanya mengundur tu sedikit saja. Mengundur tu sedikit sahaja. Okey. Lepas tu terus ke hadapan. Okey, lepas tu turun. Berjalan. Itu set yang pertama lah. Okey. Lompat. Ke belakang sikit dan lompat. Ke belakang sedikit dan lompat. Tapi kalau kita tengok, cikgu sedang menghayun cikgu eh? Ya, mesti menghayun. Hayun tu apa fungsi dia, hayun? Kita nak dapatkan momentum untuk lompatan dan keseimbangan. Okey, silakan Aiman. Saya cuba cikgu. Silakan. Okey. Ke belakang sedikit. Belakang sedikit cikgu. Dan terus lompat. Lompatan yang kedua eh? Ya. Ke belakang sedikit. Lompat. Okey, cikgu. Berapa kali lompatan ni cikgu? Saya rasa buat 4 kali cantik dah tu. 4 kali eh? Last. Terbaik. Okey, baik cikgu. Waktu pendaratan tu cikgu? Ya. Apa tips yang boleh cikgu bagi? Okay. Adakah kita terus hentak kaki kita di lantai atau bagaimana? Okey, bila kita mendarat, kita kena bend. Maksudnya perlu dibengkokkan sedikit bahagian lutut kita. Mana dia jatuh untuk macam tu juga? Menahan hentakan badan tadi ataupun kaki kita mesti ada absorb ataupun serapan hentakan tadi. Okey. Bila lompat mesti adanya lutut itu dibengkokkan dan ada penyerapan. Bukanlah hentak terus. Bukanlah contoh macam saya lompat. Maknanya saya silap tadi cikgu. Mungkinlah. Saya terus hentak kaki saya. Tapi pergerakan tu boleh diketikiran sebagai boleh diterima. Okey, baik cikgu, boleh kita cuba lagi cikgu? Okey, sekali lagi. Okey, baik. Okey, sila. Okey. Maknanya kaki kedua-dua kena selari cikgu Ya, kena selari, bengkokkan. Kalau boleh bukakan sedikit. Buka sedikit. Ya, bukakan sedikit. Ya. Nampak bila dibukakan sedikit, ianya menyerap daya di bahagian berbola kaki tadi. Maknanya lompatan yang jauh tu cikgu sebenarnya memberikan kita lebih tenaga ataupun lebih kekuatan. Kekuatan. Dari segi macam bila kita lompat jauh, penat tu. Penat cikgu. Penat kan? Okey, cuba kita buat sama-sama. Kita buat sama-sama pula. Sedia? Sedia cikgu. Mula. Lompat. Sedikit. Lompat. Sedikit. Lompat. Sedikit. Lompat. Last one. Sedikit. Lompat. Ya. Cikgu. Okey, cantik. Maknanya cikgu, kalau kita tengok haiwan-haiwan pun sebenarnya kita boleh lihat mereka ni memberikan satu pelajaran pada kita juga. Ya, kan? Nampak macam mudah saja kan? Tapi bila kita dah buat, memang agak penatlah bagi kita. Okey. Yang terakhir. Yang terakhir, cikgu. Okey, sedia? Okey. Mula. Lompat ke belakang. Lompat ke belakang. Lompat ke belakang. Lompat. Okey, cikgu. Saya macam nak terjatuh lompat pula. Ke belakang. Okey. Okay. Wow, cikgu mungkin ada tak kesimpulan ataupun rumusan yang boleh cikgu buat dalam pertemuan kita pada kali ini cikgu? Nampak macam singkat dia kan? Singkat cikgu tapi dapat memberikan orang kata impak yang besar. Impak yang besar. Okey. Yang paling mudah kita nak faham adalah kita boleh melakukan aktiviti di mana sahaja. Walaupun di dalam satu tempat yang agak terhad, mungkin di dalam bilik ataupun di luar rumah, di dalam rumah, kita boleh melakukan latihan kecergasan ataupun senaman kecergasan berasaskan komponen kecergasan. Penat tu? Penat juga eh. Tak apa. Belum penat. Kita belum bau latihan juga, belum nak start jogging. Belum nak start lagi. Maknanya itu pun dah cukup baik. Dah cukup baik untuk kita. Baik. Dan kepada murid-murid dekat rumah nanti, jangan lupa untuk cooling down pula juga Betul. Untuk mengelak pada kecederaan dan sebagainya, dan insya-Allah ada rezeki kita akan bertemu lagi cikgu. InsyaAllah. Kita nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Ahmad Kamil dan murid-murid yang berada di rumah. Jangan lupa terus kekal cergas bersama Didik TV KPM. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Okay, bye-bye.